Suri rumah dulu guna setrika ni untuk gosok baju. Cara nak gunanya pun ada banyak langkah. Mula-mula korang kena bakar arang ni dulu dan baru letakkan ke dalam setrika. Setelah itu baru korang boleh guna. Setrika ni berat, jadi bila korang nak guna, kena hati-hati. Perigi merupakan sumber air sebelum wujudnya pilih air. Jadi, orang dulu kalau nak mandi ke, basuh baju ke, diorang kena datang ke perigi untuk dapatkan air. Kalau tunjuk dekat budak-budak sekarang, mesti diorang tak tahu apa benda ni. Ha, orang dulu tengok movie guna benda ni lah. Ha, macam-macam movie ada tau kalau guna benda ni. Siapa kenal benda ni? Memang legend. Sebabnya, dulu kita guna kaset untuk dengar lagu. Kalau korang nak dengar lagu guna kaset ni, korang kena pasang dekat radio. Dan bila dah habis, korang kena guna pensel untuk pusing semula tape tu ke tempat yang asal so korang boleh dengar balik lagu tu semula. Kalau balik kampung, mesti korang selalu nampak benda ni. Sebab kalau nak tidur, kelambu ni dipasang untuk kita tak nak kena gigit nyamuk. Bila tidur dalam kelambu ni pun rasa selesa je. Sebelum adanya elektrik, lampu pelita lah yang digunakan untuk menerangi hari kita di waktu malam. Berjelagalah juga muka bila guna lampu ni. Dan kalau korang nak guna, hati-hati tau. Takut terbakar rumah. Bagi mereka yang hidup tahun 70-an, 80-an ataupun 90-an, pondok telefon pastinya bukan asing bagi anda. Banyak kenangan dengan pondok telefon ni kan? Ha, tapi disebabkan peredaran zaman yang semakin moden, pondok telefon dah tak lagi relevan sebab semua orang dah ada telefon bimbit masing-masing. Shilling RM seringgit dah jadi buruan mereka yang suka mengumpul shilling lama. Pada 5 Disember 2005, shilling ni dah tak sah digunakan untuk jual beli. Pernah tengok cerita P. Ramlee? Kalau pernah, korang mesti dah biasa tengok telefon ni kan? Ha, fun fact, orang dulu tak suka bila nombor telefon ada nombor 9 sebab ambil masa lama untuk dial nombor tu guna telefon ni. Telefon legend ni siapalah yang tak tahu. Orang kata baling kat dinding, dinding yang retak. Dengan nada dering yang old school, memang ramailah yang rindu zaman Nokia 3310 atau 33 sekupang ni. Ha, hantar gambar animasi, guna short form untuk hantar message. Kenangan semua tu. Ha, macam? Mengambil kenangan tak? Ha, itu saja video untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi di video akan datang. Eh, jangan lupa untuk follow My Campus Radio di Facebook, IG, Instagram dan YouTube. Okay, bye-bye.